Jasa terlakar budi berakar. Ustazah Saadah binti Basir. Beliau pernah berkhidmat di Sekolah Agama Felda Sungai Mas dan seterusnya berpindah ke Sekolah Agama Felda Sungai Sibul. Beliau seterusnya menyambung perkhidmatan di Sekolah Agama Felda Linggio bersama Ustazah Ainun binti Johari dan juga rakan-rakan yang lain. Namun pada 1 Mac 2021 beliau dipindahkan ke Sekolah Agama Taman Anggerik Tenggara. Banyak jasa beliau di sini. Sekolah yang asalnya kosong dan putih berwarna-warni dan ceria di bawah kelolaan Ustazah Saadah. Kalau sebut pasal semangat kerja, senyuman manis dan gelak tawa yang menghidupkan suasana, pasti namanya Cikgu Saadah jadi sebutan. Dalam tawa Cikgu Saadah ada kekuatan, dalam semangatnya ada kesungguhan, dalam diamnya kerja berjalan. Itulah Cikgu Saadah yang kami kenal. Ceria luar biasa, komited tiada dua. Cikgu Saadah ni walau penat macam mana pun tetap datang dengan semangat dan wajah tenang. Itulah dia, seorang yang tidak pernah sambil lewa dalam kerjanya. Ada satu perkara yang kami pasti, kalau ada Cikgu Saadah dalam pasukan, kerja jadi ringan. Sebab dia bukan saja rajin, dia juga perunding imej di sekolah. Terima kasih Cikgu Saadah, tiada galang gantinya. Dalam hidup ini, kita dipertemukan dengan ramai insan, tapi tidak semua meninggalkan kesan yang mendalam. Ketulusan senyumannya, kesabaran hatinya dan kesungguhannya mendidik menjadi cahaya buat anak-anak yang dahagakan ilmu. Ku inginkan kau hadir, aku di sini dan menunggu, diam tanpa dirimu. Kau tahu ku tak bisa beranjak terbang. Terima kasih Cikgu Saadah kerana menjadi pembakar semangat kami. Jasa dan kenangan Cikgu tetap kekal di dalam hati. Semoga langkah Cikgu akan terus diberkati. Di sini dan menunggu, diam tanpa dirimu. Kau tahu ku tak bisa beranjak terbang dan melayang tanpa dirimu. Ku tak bisa. Pagi mendung redup bercahaya, hati tedang menahan rasa. Berat hati ingin melepaskannya, air matalah jadi bahasa.
dari kami yang pernah berkongsi perjalanan ini bersama, diucapkan selamat maju jaya Cikgu Saadah. Semoga terus bersinar di tempat baharu, terus hebat seperti selalu.